Polis Filipina mengesahkan lelaki warga tempatan yang ditahan sewaktu menceroboh balai polis Datuk Keramat di Georgetown pagi Ahad cuba merampas senjata api submachine gun HKMP5 milik anggota polis bertugas. Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok menerima ugutan bunuh berbentuk surat amaran bersama 2 peluru. Datuk Seri Anwar Ibrahim menggesa Amerika Syarikat menghentikan penyaluran bekalan senjata kepada Israel serta menggunakan kuasa vetonya untuk menamatkan kekejaman di Palestin. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.